Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Abdul Hakim di atas pembentangan beliau sebentar tadi. Yang saya fikir uh, mungkin banyak soalan yang ingin diajukan tapi kita tangguh dulu. Bahagian soalan ini di hujung nanti insya-Allah. Uh, sebelum daripada itu majlis mengalu-alukan kedatangan uh, Prof Madya Dr Asri Zanul Abidin uh, yang hadir pada sesi petang ini insya-Allah. Jadi bagi pembentang yang kedua uh, yang akan berbincang tajuk uh, yang sangat baik iaitu Perlembagaan, kekalkan atau tukarkan. Jadi majlis dengan segala hormat menjemput uh, Profesor Dr Abdul Aziz Bari dengan segala hormatnya majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Saudara pengerusi, rakan-rakan panelis, para dari <coughs> sekalian. Um, saya tidak akan mengambil masa yang panjang. Saya akan cuba berhenti pada pukul 3 petang dan uh, oleh kerana isu yang dibincangkan begitu hangat, saya akan hanya mungkin memetik beberapa perkara yang telah pun saya Uh, rasa telah pun diedarkan pada saudara dan saudari sekian dalam <coughs> file semena ini. Um, saya diminta untuk untuk me, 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 menyentuh soal ataupun isu apakah perlembagaan ini patut ditukar ataupun dikekalkan. Jadi ya uh, saya uh, mengambil pendirian bahawa dari segi faktanya ataupun kenyataannya lah bahawa perlembagaan kita bukan kenyataan, kenyataan bukan sesuatu yang ditinggalkan oleh British. Apalagi oleh Lord lorik, jadi kalau kita mengatakan perlembagaan Malaysia ini atau perlembagaan Persekutuan ataupun perlembagaan perlembagaan negeri dalam ciptaan lorik itu kenyataannya tak betul, ya. Oleh kerana kalau sebenarnya sebenarnya waktu waktu draft perlembagaan itu dibincangkan di dalam uh, majlis perundangan Persekutuan, ya, pada tahun 57 sebulan sebelum Merdeka itu, lorik sudah redap, dia di London waktu itu dia, dia dia menyampah, ada. sebab. Banyak kalau yang di yang di yang ditulis yang dikemukakan yang disyorkan dalam draft yang yang beliau dan rakan-rakannya buat. Dia dapat mandat bagi kita. Sebenarnya Lord Rick ini bukan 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 uh, mandai mandai ya. Secara adilnya beliau, beliau adalah merupakan seorang seperti Bang Kali kalau hari ini lah. Seorang peguam yang kita ambil, yang kita engage untuk menyiapkan sebuah draft untuk satu agreement syarikat kita kan nak buat company nak buat, uh, nak, buat nak buat nak buat persatuan ke. Jadi kita engage lawyer ini untuk buat satu draft. Jadi jangan kita salahkan dia. Dan seperti yang saya katakan tadi bahawa sewaktu dia sewaktu perbincangan ataupun sewaktu draft itu dibincangkan di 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 di, di Federal Legislative Council pada tahun 67 itu, dia di London sudah sudah muak, sudah meluat. Oleh kerana banyak perkara yang di yang dibentangkan, yang di, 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 dimasukkan dan dijelaskan mengapa begitu dan ini di, diubah suai. Ya? Jadi untuk mengatakan bahawa perlembagaan kita ini adalah peninggalan Brit tak betul. Begitu juga dia bukan peninggalan British pun. Setengahnya telah pun di diasaskan oleh perjanjian Tanah Melayu, sekunder Tanah Melayu pada pada tahun 68. Dan ada unsur-unsur yang juga dikekalkan daripada uh, kanun Melaka ya. Jadi pada saya perlembagaan yang ada ini adalah merupakan satu uh, the genius of our time. Maknanya ini adalah merupakan Suatu satu suatu, uh, suatu uh, karya kita, kepahaman kita kepada masyarakat kita, kepada Islam kita, kepada uh, pengaruh yang datang. Memang ada pengaruh British tak tak dinafikan. Ya? Tetapi kita ha harus tidak melupakan bahawa draft yang disediakan telah pun diubah banyak kali sebelum merdeka dan selepas merdeka ya? dengan masuknya Sabah dan Sarawak dan sebagainya. Jadi kata lain. Uh, dia bukan sesuatu yang di, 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 dicipta di dan dirangka dalam masa bagi 2 3 minggu ya macam sahabat-sahabat kita yang rajin dan cepat hari itu saya pun boleh duduk saya saya boleh buat masa 2 minggu duduk dalam bilik saya ambil buku mana sini macam kau-kau uh, di London itu buatlah dalam masa sebulan keluar siap untuk belum tak kita boleh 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 bayangkan macam-macam masalah dalam kepala kita dalam bilik kita ya tetapi apa yang saya sebutkan dalam kebanggaan Malaysia itu satu perkara yang berevolusi yang bergerak ya dan setelah, setakat ini telah pun uh, beroperasi selama 54 tahun dengan pelbagai pindaan, dengan krisis dan sebagainya. Jadi kata lain, saya nak mengatakan bahawa dia bukan sesuatu yang yang sengaja dibuat, ya, uh, dihasilkan di, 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 di dalam masa yang singkat. Ya. Soal betul tak betul soal yang lain. Tetapi saya nak mengatakan bahawa itulah sifat pelbagai bukan saja di Malaysia, tetapi juga di negara-negara yang lain, termasuk di negara-negara Timur Tengah ataupun negara-negara seperti Indonesia dan yang lain bergantung ataupun dipengaruhi oleh kefahaman oleh kualiti mereka ya. jadi kita tidak tidak harus melihat kenegaraan proses bernegara dan sebagainya satu yang yang mudah seperti uh, hidup ibu rumah tangga pun susah hidup apa berpersatuan pun susah jadi jangan kita simplify kan ya. jangan kita over kan bernegara begitu mudah ya duduk di, sana seminar dua tiga seminar siap negara tak macam tu ya Apalagi di luar sana dengan dengan pelbagai masalah yang terpaksa kita hadapi. Dan kita harus juga tidak melupakan bahawa kita harus memahami apa yang ada dalam pelbagai itu dengan dengan caranya. Kalau kita kita prejudis dengan pelbagai itu, seperti saya juga waktu saya belum belajar dahulu, maka kita akan uh, membuat kesimpulan-kesimpulan, rumusan-rumusan yang saya fikir bukan saja merugikan kita, tapi juga ber, yang yang lebih penting lagi, yang lebih dahsyat membahayakan orang lain. Ya? Umpamalah soal-soal Islam uh, dalam kerangka pembagian kita banyak perkara yang saya fikir boleh di, dipergunakan untuk masa ini dan uh, kenyataannya lah bahawa uh, tidak semua ruang yang diperuntukkan dalam pembagian telah pun dipergunakan dengan sepatutnya. Jadi kalau sekarang ini banyak yang yang komplain banyak yang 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 berasa tak senang dan sebagainya sebenarnya apa yang berlaku ialah jawapannya ialah bahawa uh, sepatut ataupun uh, kesempatan yang sepatut digunakan Uh, selepas merdeka dan uh, tempoh 10-20 tahun yang lalu tidak digunakan dengan sebaik-baik jadi sekarang ini uh, banyak isu yang timbul sama ada mengenai kedudukan Islam, kedudukan bahasa, kedudukan Melayu dan sebagainya. Jadi dengan kata lain, kita sudah sampai satu tahap di mana uh, rakyat begitu prihatin kepada hak dan kedudukan mereka. Ya? Dan dengan itu kita harus menyadari bahawa bukan mudah untuk mencampakkan keluar pelembagaan ini. Kita boleh boleh bercakap dengan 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 begitu mudah kita nak cipta itu cipta itu tapi soalnya lembaga itu ataupun sistem itu atau peraturan itu uh, tidak boleh disampingkan begitu sahaja. Dan uh, soalnya apakah kita boleh meyakinkan masyarakat baik muslim ataupun bukan muslim bahawa ini jalan yang terbaik. Kita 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 yakin benar terbaik tetapi soalnya apakah mereka yakin? Ya. Jadi dalam soal dunia moden atau dalam dunia moden yang begitu rencam sekarang, kita, kita tak boleh mengambil pendekatan yang begitu mudah, simplistik dan sebagainya. Jadi yang pertamanya itu saya nak mengatakan tadi bahawa pelembagaan yang ada sekarang telah merupakan satu, hasil, suatu uh, satu uh, manifestasi daripada evolusi dan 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 perkembangan yang begitu lama. Yang kedua di sana banyak peruntukan, banyak ruang, ada ruang yang boleh digunakan untuk melaksanakan Islam. Hatta dalam perkara-perkara yang tidak menyebut Islam langsung pun. Apa salahnya umpamanya di di, di parlimen ya, ataupun di kabinet itu digunakan ataupun di, digunakan ruang yang ada itu untuk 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 melaksanakan Islam. Soalnya kita tak pernah buat sebenarnya dan yang lebih malang lagi ialah image Islam yang ditayangkan di negara ini bukan negara image yang baik. Jadi ini yang menyebabkan masyarakat Islam atau masyarakat Islam terutamanya tidak begitu yakin ataupun tidak mau menerima Islam itu. Jadi nak sebut Islam pun tak boleh. Ya. Jadi ini yang saya pikir masalah yang paling pada saya paling besar dan dalam keadaan masyarakat Islam di negara kita tak sampai tak sampai 80% ya. Ini termasuk dengan mereka yang yang merempit yang hisap dadah sebagainya. Saya tidak nampak bagaimana dengan proses yang ada sekarang yang boleh membina negara itu begitu mudah ya. Itu belum lagi disebut masalah ekonomi, masalah hubungan luar dan sebagainya. Dan sebenarnya ini yang jadi masalah di seluruh dunia bukan saja di Malaysia. Jadi saudara-saudara sekalian, saya fikir itulah satu cara yang kita kita harus sedari ya kita belum sebenarnya menggunakan ruang yang ada dalam perlembagaan itu untuk uh, melaksanakan untuk untuk me, me, menunjukkan baiknya Islam dalam masyarakat ya dan yang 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 lebih penting lagi adalah proses yang kita lalui ialah proses yang uh, aman proses yang berhujah jadi ini yang saya fikir menjadi masalah dan ini saya fikir dalam uh, suasana sekarang bukan mudah untuk mendapat Majoriti dalam parlimen. Jadi kalau di parlimen itu nak mendapat majoriti mudah, simple majoriti. Ya. Dalam keadaan sekarang 112 plus, plus kerusi pun susah untuk membentuk kerajaan. Apatah, apatah, lagi untuk menukar perlembagaan. Perlembagaan hanya boleh ditukar dengan ada dengan adanya dengan kuasa atau sokongan dua per 3 majority. majoriti. Dan dalam keadaan-keadaan tertentu, dia memerlukan perkenan majlis raja-raja. Dan dalam keadaan-keadaan tertentu, dia memerlukan persetujuan yang di, di, Pertuan Negeri Sabah dan Sarawak. Lainlah kalau kita mungkin berjaya berjaya mengambil alih ataupun berjaya menyingkirkan ataupun membuang pelbagai dengan cara revolusi, cara tentera dan sebagainya. Ini satu cerita yang lain. Tetapi saya nak mengatakan bahawa jalan ke situ, kekuatan itu tidak ada pada kita. Ya. Kalau kalau umpamanya nak nak, nak, menamat, nak mendapatkan kuasa untuk kerajaan itu pun nampaknya masih masih jauh di hadapan dan begitu banyak liku dan dan dan, dan si, simpang siur yang terpaksa dilalui apatah lagi untuk pindah pembagaan dan bagi masyarakat Malaysia sekarang ini perkara yang mereka tidak mau dengar ialah pindah pembagaan siapa-siapa yang nak pindah dia akan dicampak keluar ini kenyataannya sama ada kita suka atau tidak sesiapa yang mengatakan bahawa dia tak suka pembagaan dia tak pindah pembagaan you are out masuk election pun tak boleh jadi putuskanlah ha, kita putuskan nak nak melalui cara apa nak berperang kah? revolusi kah? ataupun melalui pilihan raya. Tetapi kalau melalui pilihan raya, melalui hujah, inilah jalan yang terpaksa kita ambil. Kita terpaksa menggunakan proses yang ada itu. Itu belum lagi dengan cara-cara yang lain. Uh, kalau sekiranya mengambil pendekatan yang revolutionary kita akan mungkin di, dianggap sebagai macam-macam dan uh, ada cerita lain nanti yang terpaksa dihadapi. Jadi itu sebenarnya pada saya yang menjadi menjadi masalah ataupun menjadi uh, distraction ya distraction kepada proses untuk mewujudkan atau membina sebuah negara ataupun perlembagaan Islam sendiri di Jadi pada saya sekarang apa yang yang penting sekarang ialah dengan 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 senario itu ialah bahawa kita kita terpaksa ataupun kita terpaksa memberi kefahaman ataupun kita harus melihat apa perlembagaan itu ke dalam dan ini satu perkara yang saya fikir tidak diberikan perhatian. Orang kata dari awal-awal awal-awal sudah, sudah sudah di di, di label dikatakan ini ini tak betul, ini tak tak kita belajar, kita buang saja. Jadi saya fikir satu pendekatan yang pada saya tidak tidak sesuai dalam konteks Malaysia sekarang. Yang keduanya, uh, bagaimana kita nak mendapat sokongan ataupun dukungan rakyat ya. Saya yakin bahawa kalau sekiranya rakyat faham dan dan, dan nampak kebaikan Islam itu tak ada tak ada masalah seperti yang berlaku dalam konteks umpama uh, perbankan Islam, pendidikan Islam ya. Dalam masyarakat Islam sendiri sebenarnya sudah pun dalam konteks undang-undang keluarga sudah, di, sudah, sudah ada undang-undang keluarga Islam itu. tetapi yang jadi masalah ialah bahawa umat Islam dalam konteks itu pun tak ikut ini yang jadi masalah jadi image ataupun gambaran Islam yang ditayangkan kepada masyarakat bukan Islam terutama adalah bukan gambaran yang baik jadi ini yang menjadi pada saya penghalang kepada masyarakat itu atau masyarakat bukan Islam atau masyarakat Malaysia untuk menerima untuk menerima uh, Islam sebagai suatu sistem yang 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 boleh diterapkan di negara kita. Saya rasa kalau mereka tahu, ya, kalau mereka tahu bahawa undang-undang uh, jenayah Islam itu baik, undang-undang jenayah -undang Islam itu boleh mem, me, apa ni, jenayah. Mereka tak ada masalah untuk menerima. Sekarang ini pun kita lihat dalam sektor perbankan, ramai ataupun uh, lebih ramai uh, golongan peniaga bukan Islam yang menerima oleh kerana mereka dapat melihat kelebihan ataupun kebaikan sistem kewangan Islam itu ya. Jadi kalau kefahaman sokongan tahap penerimaan mereka sampai sudah sampai ke tahap itu saya tidak nampak bagaimana mereka menolak melayu Islam seperti juga bagaimana uh, coach khusus untuk khusus untuk kaum wanita yang dibuat oleh KTM itu menunjukkan bahawa kalau mereka boleh nampak, kalau mereka boleh yakin ataupun mereka nampak kebaikan sistem yang yang dibawa oleh Islam itu mereka akan minta ya jadi ini saya fikir mengambil masa dan saya rasa uh, ini yang jalan yang telah pun kita kita putuskan dan majoriti masyarakat kita yakin dengan jalan itu ya jadi uh, pada saya lah uh, akhirnya saya nak mengatakan bahawa uh, Nak menukar pelbagai ini satu cerita macam jenihlah ya kita sudah sudah melalui proses ini puluhan tahun dan saya rasa kita bukan bukan uh, membuat keputusan bukan merumuskan pendekatan ini semalam sudah puluhan tahun sudah melalui pelbagai cara ya dan apa yang saya rasa yang kita nampak ialah bahawa cara ini yang yang lebih sesuai yang lebih baik yang lebih yang lebih uh, lestari mungkin ya kalau kita menggunakan istilah itu dan lebih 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 stabil ya maknanya bukan kerana ada satu kumpulan kelompok yang sentiasa menekan tetapi rakyat itu sendiri yang ke depan dan menerima sistem Islam itu yang kita nak wujudkan dan saya fikir uh, Pelembagaan memberikan ruang untuk itu. Apa yang menjadi masalah sekarang ini ialah selain daripada peruntukan mengenai Islam itu, peruntukan-peruntukan yang lain, bermakna soal kebebasan bercakap, kebebasan berkumpul, kebebasan menubuhkan persatuan itu tidak dijamin sepenuhnya. Jadi dalam keadaan seperti itu sukar untuk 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 diadakan, untuk dilakukan hujah dan wacana yang yang, yang seimbang, yang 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 terarah. Jadi ini sebenarnya, pakc saya fikir, ya keutamaan harus di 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 dikerjakan artinya diwujudkan sebuah sistem yang uh, satu lapangan permainan yang samarata dan dalam keadaan itu saya yakin insyaallah bahwa Islam boleh menang ini yang kita nak nak wujudkan jadi dengan kata lain tiket yang harus di yang di di dipilih di ialah untuk mengekalkan bukan kerana kita suka ataupun emo, kita kita obses kita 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 passionate dengan benda ini tidak tetapi sebenarnya kerana ini cara yang terbaik saya tidak melihat pelbagai Malaysia sebagai satu yang sakral dan saya lihat apa saja perlembagaan pun. Dia adalah merupakan ciptaan dan pandangan kita dan kefahaman kita kepada sesuatu ideologi, sesuatu satu, satu, satu prinsip itu. Dan dia harus diterapkan dalam konteks masyarakat, negara dan masalah sinario yang ada pada waktu itu. Kita tidak boleh balik kepada kurun ke-13, ke-12 yang lalu kerana mereka dengan masalah mereka masing-masing. Ya. -masing. Jadi pada saya, yang ada ini bukanlah yang terbaik tetapi mungkin yang sesuai. Yang sesuai untuk dilaksanakan Mengapa perlu, dua, perlu ada dua tiga majoriti? Ke Kerana nak menjamin bahawa Hak setiap kumpulan Setiap komuniti uh, ya, Setiap uh, uh, Setiap kawasan itu Dijaga supaya na jangan nanti Perlembagaan ini sebagai suatu undang-undang asas Itu maksud perlembagaan undang-undang asas Tidak boleh dipindah sesuka hati Ini sekarang orang-orang pasal Royalty Tentang soal hak negeri dan sebagainya Mengapa perlembagaan mencaratkan men, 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 men 2 per 3, mencaratkan perkenan majlis, mencaratkan persetujuan uh, yang dipertua negeri Sabah dan Sarawak Ialah untuk menjamin bahawa hak setiap kumpulan, hak setiap negeri, hak setiap minoriti itu dijaga dan tidak boleh di, diambil begitu saja itu pun, itu pun sekarang dalam keadaan peruntukan itu tak, tak diubah, masih ada seperti yang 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 kita yang kita ada pada tahun 2007 itu sebahagiannya itu pun masih lagi daripada segi pelaksanaan tak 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 nampak semua sebab itu kelantan uh, ya uh, merintih dengan tidak ada dengan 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 ternafian ataupun dengan penafian royalti yang sepatutnya mereka terima. Jadi saya fikir isu-isu itu yang lebih lebih penting dan saya rasa kalau kalau lihat masyarakat Islam pun uh, keprihatinan mereka ialah soal kemiskinan, soal kebajikan mereka dan ini saya fikir selagi tak diselesaikan mereka tidak akan faham isu-isu besar yang kita bincangkan pada petang ini. Sebenarnya pada faham saya yang yang saya tahu isu-isu seperti ini adalah isu-isu yang boleh katakan luxury, isu-isu mewah, bukan isu-isu yang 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 basic ya, yang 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 menjadi yang menjadi menjadi masalah besar kepada masyarakat kita. Sekarang ini di kajang atau ataupun di hululangat ke mana tu yang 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 mati tertimbus itu macam mana nak selesaikan nak cari bantuan ke ya jadi hal-hal yang rutin ini yang yang yang, yang mau tidak mau terpaksa di tangan dan kalau dan kalau kita membincangkan hal-hal yang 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 ya yang yang, yang teoretikal yang retorik sebagainya saya fikir sampai bila pun kita tidak akan ke mana-mana jadi saudara-saudara sekalian sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh